L'octobre aussi. Zik, oui. Après, je vais faire un unboxing d'octobre. C'est cool, si. Item cycle. Cool, si. Little brand, me. Mamanji, tu es un drama de la femme table. Je suis un peu là. Ma pima. Zik second same below itu mah second lagu ni, yang same itu di video yang sangat ni nama tu nama dia, dan same pasal kerja show, luar pernah tengok live panggil orang macam apa ini, itu dari same bah second same bah macam mana kan dia, yang live bah mana, apa nama mana, kita macam macam canggih tu, tu macam canggih macam mana sendal mana, kang bah yang bah, kang orang experience lah ya, macam same itu di CC. Second sahaja. Aduh, kena jauh ke, kena macam mana? Ada nak second je, di bazar ada sing tarik ketengah hai, sing tarik ketengah lupa ni. Semua agak ketengah sange. Ya, apa sing ni kanan sih. Sini nak kanan pokai lagi ni. Ada second je tu syana. Tahu betul. Ya, memang ai bai tu oi eh. Ayam. Sing tarik betul. Second si do over happy. Sing cover. Wow, not never pass. Wow, yes, I don't think I just won't find any. I'm sad on the tea. Check out a joke. Need it. Kakak, kakak si buk dia kuni ke ayam tu, oh siapa? Kuni. Ini saya pun spiderman sih. Saya pun pangkapan sih. Video sebelum ni yang sanggul ibu ni, betul tak? Kau saya pun pangkapan sih. Ekspor mati nanti ni nak buat kerja kira ni, angkau kaya lah. Kamu mana minat tak bina? Kau sih tu ya apa ni? Si tu pun hebat juga. Mesti. Mesti. Eh, bumbung nak mula. Ah, sejalan lagi. Eh, pusing gula. Asyik cycle aduh saya ambil lori na asyik. Kita lagi. Cycle sistem dengan sahaja kita show kita dokter sendiri mengundang. Loi nama semua loi, sen palak leh, no palak leh, kena kena. Jadi, kau nak sendiri sih mengat panjang ba, seven panjang ba, basket half panjang ba. Nanti kita, leh, dek, breaker tiga panjang ba, lemang sekali panjang ba. Apa itu dokter leh? Sekarang siang mulai, tahu tak? Eh, tahu ke jauh jauh kanau ke? Ada nanti nanti tahu ke? Yang ni yang ni mana mana, mana mana. Ayam di lam jauh ke? Mandi lam di mana ke? Mandi lam di bazar itu, mandi lam di sana. Jadi, mandi lam jauh ke? Jadi, sekarang ni, ni tu kita lagi sama lah kan? Ni tu kita lagi macam tu kan?